Kuda hitam itu menitiskan air mata dengan sedih. Hanya kerana malangnya dia terperangkap dalam perangkap pemburu. Kuda hitam itu memandang lelaki itu dengan mata merayu. Saya harap dia boleh melepaskan dirinya. Lelaki itu melihat rupa kuda hitam yang menyedihkan itu, melahirkan hati yang belas. Jadi saya membantunya membuka tali kekang dari lehernya. Bebas untuk pergi sekarang dan ingat kita ada perjanjian. Kuda hitam yang dibebaskan itu memandang ke langit dan menjerit. Sejurus selepas itu, hilang ke malam dengan kelajuan yang membimbangkan. Lelaki itu menyangka perkara itu akan hilang begitu sahaja. Tanpa diduga, saya baru bangun keesokan harinya. Saya terkejut dengan pemandangan di hadapan saya. Saya melihat dua ekor kuda berpeluh tiba-tiba muncul di dalam bilik. Hanya apabila Nick kelihatan keliru, satu suara aneh muncul di telinganya. Kematian dilemparkan kepada anda Tommy. Nick memandang ke arah bunyi itu. Hanya susuk keldai kecil yang kelihatan muncul di hadapannya. Kemudian dia memperkenalkan dirinya kepada Nick, seekor kuda jantan. Untuk membalas budi kepada Nick, week. keldai kecil itu melepaskan isterinya. Saya secara khas menghantar dua ekor kuda berdarah kepadanya. Selain itu, dia juga akan cuba sedaya upaya untuk membantu Nick memenuhi hasratnya. Seekor kuda jantan pasti. Nick melihat wajah ikrarnya. Jadi saya mengambil sikap mencubanya secara santai, menceritakan impian biasa semua lelaki, iaitu untuk membangunkan putri tidur di puncak gunung salji. Keldai kecil itu menunjukkan ekspresi bermasalah apabila mendengarnya, kerana kunci istana putri pada burung phoenix api, terdapat banyak orang yang ingin mendapatkan kunci. Mereka semua telah menjadi abu oleh api Phoenix Api. Walaupun keldai kecil tahu ia sukar untuk dilakukan, tetapi untuk membalas jasa itu, saya tetap bersetuju. Jadi dia membiarkan Nick menaikinya. Kemudian pada kelajuan 10,000 km sejam, pergi ke habitat di mana Fire Phoenix berada. Bagaimanapun, keldai kecil itu tidak pergi terus ke Fire Phoenix dan biarkan Nick mengumpul beberapa buah dari pokok tidur dahulu. Kerana Fire Phoenix lebih suka makanan seperti kacang, hanya biarkan dia makan buah impian dan tertidur dengan nyenyak. Barulah mereka berpeluang mendapatkan kunci. Sejurus selepas itu, mereka datang ke pantai tempat Fire Phoenix sering menepak. Keldai kecil Jean Nick tuangkan semua buah slumber di pantai, bersedia untuk menggunakan bau buah-buahan untuk memancing Phoenix api. Tetapi setelah menunggu lama, tidak ada pergerakan langsung. Baru sahaja Nick hendak menyoal. Keldai kecil itu meminta dia memberi perhatian dengan cepat. Saya melihat pantai Lantai tiba-tiba menjadi merah oleh cahaya api. Kemudian burung phoenix api itu keluar dari bawah, apabila dia melihat buah di atas tanah, serta merta menunjukkan ekspresi teruja. Saya melihat burung phoenix api mengangkat jari orkidnya, kutip buah-buahan dari tanah, kemudian buang ke udara, kemudian tangkap dengan mulut anda. Phoenix api yang tamak, dia pun menelan bijinya ke dalam perutnya. Keldai kecil bertemu ni, menunjukkan ekspresi perut yang berjaya, dan phoenix api juga memakan buah impian. Badan mula menggigil, Malah malah penglihatan saya mula menjadi kau.